Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Khairul, berasal daripada Shah Alam, berumur 41 tahun. Bekerja sebagai pilot pilot darat. Pilot darat. Selain daripada itu, saya ada buat perniagaan kecil-kecilan. Saya berminat untuk menjadi seorang barber sebab salah satu perkaranya masa PKP tu hari nak menggunting rambut cukup susah. Okey, diri barber shop ni satunya belajar di sini dah jadi macam semua satu family. Tenaga pengajarnya yang ramah, senang difahami apa yang diajar. Nak jadi barber shop ni kena hati kering sikit lah. Sebab kita berhadapan dengan customer, nak gunting rambut. Jadi banyak benda yang kita perlu belajar. Okey, saranan saya pada orang luar, pada anak-anak muda, tak kira bangsa apa sekalipun dekat Malaysia ni, cubalah bidang barber shop. Sebab benda ni, bidang barber ni boleh pergi jauh lagi untuk diri anda. Okey, real barber shop the best.